Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أما بعد. Muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah ta'ala, kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan keizinan daripadanya, kita dapat sama-sama berhimpun sekali lagi pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat keberkatan, rahmat dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Muslimin dan muslimat sekalian, terima kasih pada semua yang bersama pada malam ini. Seperti biasa, teruskan share, teruskan menonton, teruskan tag kawan-kawan kita yang lain. Mudah-mudahan menambah lagi ganjaran pahala kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Terima kasih pada semua yang bersama. Suria Putri Zainal, Umi Kalthum, Tohun, Neni Ros, Haji Ismail Din daripada Sungai Petani, Norus Shuliana. Selamat malam Ustaz. Kak Azhar, terima kasih banyak. Raja Rahmah, Raja Idris daripada Singapura, terima kasih banyak. Baik, tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah pada malam ini saya nak bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih Imam At-Tirmizi. Hadis ni hadis sahih Imam At-Tirmizi yang hari ini kita masuk 1 Januari 2021. Maknanya kita masuk ke tahun baru lah, tahun baru Masihi. Daripada 2020 bergerak menuju 2021. Jadi bila berubahnya tahun, bergeraknya tahun, bermakna yang saya letak tajuk tu, umur kita semakin pendek, macam tu kan. Maknanya jangan seronok sangat lah, itu ceritanya kan. Jangan kita suka sangat, sebab setiap kali kita melangkah, kita berjalan, maknanya kita semakin hampir dengan kematian. Baik, hadis malam ni hadis yang berkait juga dengan perkara itu, iaitu tentang umur manusia. Bab yang berkait dengan umur manusia.
Hadis Imam Tirmizi nombor 2251. 2251 Imam Tirmizi, statusnya hadis sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Quraib haddatsana Zaid bin Hubab an Muawiyah bin Salih an Amri bin Qais an Abdullah bin Yusrin bin Busrin anna a'rabiyyan qala ya Rasulullah man khairun nas, qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu, atau kama qala Nabi fil hadis. Menceritakan kepada kami Abu Quraib daripada Zaid bin Hubab, Muawiyah bin Saleh, Amru bin Qais, dari Abdullah bin Busrin, datang seorang Arab Badui, seorang Arab Badui lah, orang pedalaman lah kita kata, bertanya kepada Nabi SAW, man khairun nas. Man khairun nas. Man maknanya siapa. Kalau min maknanya daripada. Kalau man baris atas maknanya siapa. Min, mim baris bawah maknanya daripada. Man khairun nas, siapakah manusia yang paling baik. Siapa manusia yang paling terbaik. Lalu dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu orang yang panjang umurnya dan baik amalannya. Itu orang paling terbaik. Berdasarkan hadis ni, Nabi kata orang yang paling terbaik, yang panjang umurnya. Jadi sebelum itu, siapa yang sambut hari kelahirannya sehari dua ni, yang dah lepas ke hari ni ke besok, selamat ulang tahun kelahiran. Mudah-mudahan panjang usia dalam kebaikan dan ketaatan kepada Allah. Malam ni nampak macam tak ramai lah. Mungkin cuti kot lah. Cuti panjang, orang sibuk sana kemari kot. Tak apa, no problem. Baik, terima kasih Kak Jamalia Rahmat, Kak Maria Chan daripada Singapura, Abang Zainal Osman Singapura. Cuaca sejuk, seharian hujan sampai sekarang. Belah-belah kami ni pun di Semenanjung Malaysia ni sama juga. Hari ni pun mendung-mendung. Tapi kita ucap takziah juga geng-geng di Kelantan, di Pahang, Terengganu, Kelantan pun ada juga sikit yang malam tadi kena pukulan ombak besar, dan sebahagian tempat banjir jugalah malam semalam kan, malam Tahun Baru. Terima kasih Nani Yusof, Kak Azian Kamarudin, Kak Zah yang settingkan grup Telegram kita tu. Siapa nak join boleh tekan link di bawah. Kak Saliza Agus, terima kasih. Abang Razak Johol, Kak Jamalia Rahmat yang tagkan kawan-kawannya di situ. Nur Arzimah Muhammad Arifin, Waalaikumsalam. Muhammad Syarif, Cerah Perdana. Umi Umrah, terima kasih. Kak Nirma Nasir, Singapura, terima kasih. Muhammad Rosli Ahmad, Taiping, cantik. Okey, terima kasih banyak. Baik, sambung balik. Nabi kata orang yang jadi saya ucap betul lah, selamat panjang umur siapa yang bersedia sehari dua ni kan. Kak Maria Chan beberapa hari lepas bersedia dia apa semua. Jadi kita ucap selamat panjang umur. Payah pula nak keluar perkataan tu. Kan, mudah-mudahan sihat, mudah-mudahan terus menjadi hamba Allah yang taat kepadanya, insya-Allah. Baik, berdasarkan hadis Nabi SAW, orang yang terbaik, orang yang panjang usia. Panjang usia ni kita kata mungkin dari sudut nombor itulah. Mungkin
50-an, naik 60-an, 70-an. Panjang umur orang kata kan. Dari sudut nombor, angka tu, angka. Bukan itu saja, tapi yang paling penting, panjang usianya, maknanya lama dia hidup dan baik amalannya. Wa hasuna amaluh, dan baik amalannya. Kan, panjang umur satu hal. Yang lagi hebat kita nak jaga ialah baik amalan. Berapa ramai orang yang panjang umur, makin tua makin menjadi. Boleh macam tu. Kan, makin tua makin menjadi tak? Makin tua makin teruk. Kan? Ada, tapi bukan yang dalam ni lah. Dalam ni insya-Allah makin tua makin berisi lah. Makin tua makin hebat amalannya, insya-Allah. Jadi yang kita tak naknya, makin berusia makin engkar, makin degil, makin melawan, makin macam-macam lah kan. Lagi tua orang kata lagi teruk. Sedangkan kita ni, orang Melayu ada satu perkataan tu disebut apa, rumah kata pergi, kubur kata mari. Macam tu kan, maknanya tak sedar diri juga. Itu masalah. Jadi sebab itu, sahabat, ibu ayah sekalian, pastikan usia, nikmat usia yang Allah Ta'ala beri pada kita hari ini, kita guna pakai dengan sebaik mungkin. Kita guna pakai dengan seindah yang mungkin. Orang kata dah usia-usia ujung-ujung ni, tak usahlah buat benda yang pelik-pelik dah. Kan, tak cantik sangat sebenarnya. Minta maaf sebutlah kalau orang muda pakai seluar pendek, lelaki kan, dengan orang tua pakai seluar pendek. Mana yang rasa-rasa kalau tengok muntah darah? Kan, orang tua lah tak. Orang tua dengan dah kerepot-kerepot ni pakai seluar pendek pula kan. Orang buruk benar rupanya. Itu bahasa mudah lah, senang faham sikit lah. Kalau orang muda seluar pendek, boleh gagah lah. Bukan kata boleh, tapi maknanya okey sikit lah daripada orang tua kan. Kita dah tua-tua ni, orang kata buatlah cara tua kan. Dah berusia, buatlah cara berusia. Jangan perangai budak-budak lagi. Biar matang-matang sikit. Macam tu kan. Jadi ini penting. Sebab apa? Sebab kita nak menghabiskan saki-baki usia kita ni ke arah kebaikan, ke arah benda yang baik. Sebab itu cuba buat satu kebaikan, walaupun kecil, kita buat. Jangan sebab itu ulama kata jangan diremeh-remehkan kebaikan. Benda-benda baik ni sebenarnya agama ajar kita jangan diremeh-remehkan. Kan, nampak orang sedekah 50 sen, jangan diremehkan. Nampak orang sedekah 100,000 kita rasa hebat kan. Tak, belum tentu. Jadi maknanya agama dan kebaikan tu dia berkait. So jangan kita buat benda-benda yang, sebab masa kita tak banyak kan. Masa kita tak banyak. Bila dah masuk 2021 ni, kita rasa tahun baru, Happy New Year, seronok kan. Pejalan celik saat lagi puasa Ramadan tau. Jangan suka sangat. Pejalan celik raya, lepas tu raya haji, lepas tu hujung tahun habis 21, naik 22 pula. Itu pun kalau Allah izinkan panjang umur. Jadi ingat, kena beringat. Sebab itu dalam hidup ni sentiasa ingat, mengingati antara satu dengan lain. Tuan Haji Ismaidin, Sungai Petani jelas. Jelas pula dah. Panas. Sungai Petani panas. Mata benda kelabu ni. Kak Zah kata kat highway banyak kereta, sebab tu kuliah sepi. Betul. Tadi ada kawan saya balik ke Kedah, sangkut dekat Ipoh, Jelapang kan, nak naik Gua Tempurung. Jam gila. Memang pesta lampu merah. Terima kasih Habibah Abdullah, Kak Jamalia Rahmat, Kak Maria Chan, Umi Umrah. Makin tua makin tak larat. Betul. Kan saya selalu sebut kan,
Masa muda lah kita gagah ni, pulun dah elok-elok, besok dah tua-tua, itu sakit, lutut nak tercabut, pinggang dah retak kan, tulang belakang dah bengkok, macam-macam penyakit. Masa tu fizikal tu dah lemah. Bila fizikal dah lemah ni, maknanya tenaga tak apa ada kan. Jadi yalah, ibadah kita pun dia akan jadi slow sikit dekat situ. Jadi kena bijak menyusun. Takut makin panjang usia makin mengarut. Kak Zah kata. Betul. Kak Kalsum Abdul Aziz, terima kasih. Ramah Ismail, malam ni dapat juga mengikuti kelas Ustaz. Alhamdulillah. Mak Kak Azhar kata, mak tak mahu doakan kamu panjang umur. Sekejap lagi umur sampai 100 tahun. Naya kamu. 100 tahun ni berjalan macam biawak tau. Dah tak larat nak berjalan dah Kak. Oi. Yang takut makin tua makin menjadi. Tuan Haji Ma'ir kata kan. Salam Ustaz, Singapura hujan satu hari, sejuk cuaca. Terima kasih Kak Zainab Abdul Latif daripada Singapura. Tuan Haji Ghazali Arsyad Gombak, terima kasih. Ada kat Dengkir pula. Rumah siapa Haji? Rumah anak ke apa? Kan? Jadi, terima kasih. So, maknanya tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, maknanya kita nampak dah lah kan. Apa yang Rasulullah sebut tu, maknanya kena take action, kena alert, kena hati-hati, kena menafaatkan sebaik mungkin. Sebab masa kita dah suntuk, masa kita dah tak banyak sebenarnya kan. Masa kita ni terlalu, yalah, orang kata terlalu laju. Masa ni dia tak pernah berhenti. Walaupun jam kita bateri habis, berhenti jarum jam tu, tapi masa berjalan. Walau yang berhenti jarum tu je kan, masa tetap jalan. Masa tak pernah berhenti. Jadi sebab itu renungkan benda ni. Dan saya sebut di pertengahan kuliah tadi, maknanya apa juga kebaikan buat, kecil ke besar ke, mana yang ada ruang-ruang kebaikan, kita ambil kan. Sebab apa? Sebab peluang ni kita tak tentu nak boleh dapat untuk ke depan. Sementara boleh, orang kata, buat. Mana ada ruang-ruang untuk kita melakukan kerja amal, yakni kerja-kerja kebaikan dalam mengisi usia kita, bismillah, jalan. Orang kata jangan pandang belakang. Macam cerita hantu kan. Itu cerita lawak je sebenarnya kan. Maknanya kita ni kena move forward ke depan, tak usah toleh-toleh belakang. Benda baik, bismillah, jalan. Ada ruang celah masuk. Macam saja share sikit kan, tuan-tuan pun mungkin perasan kot. Macam yang berlaku semalam, bila saya punya doa penutup tu telah viral satu Malaysia kan. Sebenarnya saya pun tidak menyangka juga. Bila saya dulu sebenarnya masa mula-mula TikTok tu diwujudkan, saya memang tak ada terlintas langsung, orang kata, nak buka akaun TikTok tu lah, maknanya nak join TikTok tu kan. Sebab pada saya masa itu saya mikir, ya Allah, TikTok ni mengarut sungguh kan. Masa itu saya memikir tau. Jadi saya buat dek lah, saya pun buat tak kisah. Sampailah sebulan lebih yang lepas, bos saya di pejabat tu kata, Ustaz buatlah Ustaz, katanya. Ramai Ustaz buat TikTok kan. Jadi dia yang bagi idea, dan pada saya dia banyak pahala lah. Sebab dia mencetuskan pada saya, mengideakan pada saya, yang menyuruh saya, Ustaz buatlah kan. Sebab ramai Ustaz lain buat, biar kita dapat imbangkan dengan benda-benda tak elok yang ada dalam tu kan. Jadi saya fikir-fikir, ya tak ya juga, saya pun mulakan. Jadi saya pun tak sangka juga doa yang saya baca semalam, yang saya videokan doa itu,
saya pun tak menyangka langsung sebenarnya, tapi itulah kerja Tuhan kan. Bila dia nak bagi jadi kun fayakun tu, jadi sungguh lah. Jadi saya post video tu pukul 11.30 pagi semalam, dan pada saat itu saya punya followers hanya ada 200 lebih saja. Yang follow TikTok saya Ustaz Bambam tu kan 200 lebih je. Tapi bila video tu meletup viral, orang share punya banyak, daripada WhatsApp pun orang share, Facebook, kemudian dalam TikTok tu sendiri yang buat berduet lagi, buat 2 video dengan saya sekali, sehingga menyebabkan view tu meletup-letup, dan follower saya pun orang kata mencanak naik jugalah, daripada 200 orang lebih terus naik sehingga malam ni dah saya tengok tadi dalam 18,000, 18k macam tu lah. Saya pun tak menyangka juga sebenarnya, sebab sebelum ni pun sebulan lebih dah saya cari followers ni, memang orang kata rezeki tu belum ada kan. Tapi saya percaya tau, saya rasa ya Allah, satu hari besok kot ada satu video yang aku hantar ni meletup, view aku akan naik mencanak punya. Saya percaya yang tu. Sebab saya tengok banyak jadilah pada TikTok yang lain kan. Satu video saja meletup, yang tu viral, view akan naik, follower akan ramai. Jadi masin dah juga mulut sahabat saya Ustaz Farhan. Dia pun cakap baru ni, dia kata dia ajak saya buat live TikTok. Saya kata mana boleh Ustaz, saya punya view follower saya 200 orang aja. Syarat yang TikTok letak, kita punya followers mesti ada 1000 ke atas, baru boleh buat live di TikTok, macam live Facebook ni. Tapi live Facebook dia tak ada syarat kan, kita ada account je boleh buat live. Tapi TikTok tak boleh, dia mesti 1000 followers ke atas, baru ada live, baru boleh live. Ni dah 18,000, boleh sangat lah kan. Jadi sahabat saya kata tak apa share, nanti meletup lah tu, dia kata. Dia cakap tu lebih kurang seminggu dulu lepas. Kan. Jadi saya tengok view doa tu pun 1.5 juta orang tengok. Kan, merata-rata grup keluar kan, sampai orang hantar balik ke saya doa tu. Orang pula hantar balik kat saya doa-doa tu kan, dan merata grup lah saya tengok. Jadi itu saya kata tadi, kadang-kadang benda tu kita tak sangka kan, satu benda kecil kita rasa kecil je baca doa, tapi bila orang tengok timing tu kena ujung tahun, itu pun ada kan orang komplain-komplain kan, biasalah netizen kan. Dia kata doa Muharram tak baca ke? Agak-agak sikit bang, ni bukan Muharram, ini Disember, Muharram besok kita bacalah doa Muharram pula. Kan, netizen ni memang saja cari pasal kan. Jadi biarkan je lah. Jadi tu saya pun kena siapkan jugalah, orang kata konten-konten yang lain, yang saya sedang fikir macam mana nak tarik lagi view, nak sebarkan lagi kan. Sebab saya tengok TikTok ni peminat dia lain macam sikit berbanding Facebook dan lain-lain kan. Jadi itu sedikit iklan sebenarnya, saja share kebaikan. Baik, Kak Zam terkejut bila tengok bukan murid dari kelas ni yang share TikTok Ustaz dalam WhatsApp. Umi Umrah sekarang dah 18k. Alhamdulillah. Saya pun terima video Ustaz daripada Singapura kan, Kak Zainab. Tapi kan saya tengok yang banyak share saya punya video tu sebenarnya, kalau tengok dalam TikTok tu sendiri, daripada Indonesia. Ya Allah ya Tuhan, saya tengok daripada Indon ni punyalah banyak kan, dengan buat duetnya lagi. Kemudian banyak sungguh lah yang komen pun, dekat 20,000 entah yang komen, sampai aku tak larat nak balas komen tu dah kan. Sebelum ni laju je balas komen, pasal yang komen 4-5 orang je. Ini dah sekali komen sampai dah 2-30 ribu kan, tercabut jari nak balas tu. Mana yang done kita balas lah tak. Jadi sebab itu kita buat juga, walaupun kecil ke besar, apatah lagi kebaikan kan. Yang penting kita buat, insya-Allah ada kebaikan, ada pahala dan kebaikan yang Allah buat. Cakap yang baik pun adalah satu doa kan Ustaz, makbul doa-doa kawan. Buat TikTok Ustaz meletup insya-Allah. Insya-Allah kan.
bukan apa, sebab yalah, cakap tu memang doa, terutama cakap ibu kan. Mulut, orang kata mulut masin macam tu kan. Jadi biar kita cakap benda yang baik-baik, kita buat benda yang baik-baik, kita menghasilkan benda yang baik-baik. Sebab di luar sana, khususnya dalam arus media yang lain, Facebook, Telegram, Instagram, WhatsApp, TikTok dan sebagainya, cabaran dia sangat besar kan, cabarannya sangat besar. Tapi saya tengok macam TikTok sendiri, sebenarnya banyak benda manfaat yang orang share, terlalu banyak sebenarnya kan. Jadi cuma kita kena pandai pilih lah. Tengok keluar yang pelik-pelik tu, kita scroll je lah laju kan. Tapi yang manfaat, doa, tazkirah, peringatan, teguran, benda-benda yang memberi kita mengagumkan kebesaran Allah, yang tu saya suka tengok kan. Gambar pemandangan dalam air laut, gambar ikan tembak apa tu, dia punya makanan dekat pokok kan, tembak pakai mulut dia dengan air. Buat slow mo pula tu, memang terkedu kita kan, terasa kerdil kita, terasa Allah itu sangat Ar-Razzaq, Tuhan yang Maha Pemberi rezeki. Jadi benda-benda ni sebenarnya kena gaya, pandai kita olah, dia akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih Kak Zaliha Adnan yang mencatatkan perkataan Abu Hurairah, setiap kali datangnya tahun baru buat aku risau dan resah, kerana semakin singkat umurku, semakin dekat ajalku, semakin tipis waktu pengampunan Allah terhadapku, semakin dekat hari perhitunganku. Cantik sekali. Saya pernah dengar tu perkataan tu, tapi dah lama, dah jenis tahun sekali kan. Jadi Kak Zaliha masuk, alhamdulillah teringat balik ungkapan Abu Hurairah radhiyallahu an. Terima kasih Kak Jamaliah Sanusi, Umi Umrah, suara sangkut-sangkut, line tak clear tu. Muhammad Zuhair, tukar profil nampak. Muhammad Zuhair lambat masuk. Mansur Makdan, terima kasih banyak. Alright, jadi sebagai kesimpulan akhir, malam ni pendek kan, malam ni pendek so kesimpulan akhirnya ialah, yang pertama sekali, muslimin-muslimat, jaga usia kita dengan baik. Syukur kita masih hidup sampai malam ni, alhamdulillah. Mudah-mudahan panjang usia dalam kebaikan dan ketaatan. Yang kedua, Kak Rohana Rejab baru masuk terlewat sikit. Saya pun dah nak habis dah, tapi tak apalah. Mana yang sempat dengar, tak sempat nanti kita repeat balik lah, insya-Allah. Dan yang kedua, muslimin-muslimat, pastikan setiap masa yang Allah kurniakan pada kita, kita kawal selia dengan baik, manfaatkan dengan sebaik mungkin, jaga elok-elok, jangan disalahguna, nanti nak menjawab di akhirat satu hal pula besok kan. Na'udzubillah. Jadi itu sajalah untuk malam ni. Terima kasih banyak pada semua yang bersama, kepada 47 orang yang share, terima kasih banyak. Selamat berhujung minggu kan, Sabtu dan Ahad besok, lusa insya-Allah panjang umur, kita jumpa hari Senin. Dan untuk minggu depan ni ada saya maklum awal dululah. Untuk minggu depan, Isnin, Selasa kita kuliah macam biasa insya-Allah, kalau tak ada perubahan, pukul 9. Dan hari Rabu kita ada program khas dengan Bro Nasir, program huru-hara kita, program apa tu, Usrah Nurani kita 9.30 yang tu, nanti saya bagi link dah lah. Dan hari Khamis Yasin macam biasa, hari Jumaat pun ada satu kuliah, tapi yang tu dekat page lain lah. Tapi apa itu kita wawar kemudian lah. Itu secara umum lah untuk minggu depan. Tahun baru, gambar profil baru, kan nak try tukar tengok kok mana tahu lebih handsome ke, cik kan, lebih muda
Tak sedar diri nak mati dah kita. Nak muda je kan. Aduh. Alright, terima kasih semua. Kita jumpa hari Senin. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Yang baik, yang benar daripada Allah. Yang kurang, kelemahan di saya sendiri. Kita tangguhkan dulu majlis dengan tasbih kafarah, suratul As dan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana hadza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina شقيا ولا محروما ولا مترودا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih semua. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.